goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come. Pizza Mustafa Khalid dapat menghadapi sesi temu ramah bersama Tok Imam dengan tenang. Semoga selamat sekali 18 lah. Saya mengucapkan selamat berjaya kepada Mama Izzah Mustafa Khalid. Dengan betul sekali je no. Sekali je kan. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you. Aku terima nikahnya Alifana binti Bukhari dengan mas kawinnya RM884 tunai. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be Tanya lah, lagi orang kan. Tanya, kalau kena. Ia dan kita. Kita akan berjaya yang.